Mau mati kau. Wah, lezo-lezo kau. Bomo. Naga tembak aku, weh. Ambil kat bawah tu. Ya Allah. Ni naga tembak aku. Kenapa ada? Jangan pakai meki. Meki tak? Magic is fresh akan ini. Itu lagi. I have no ammo for everything. Aku mau nanti. Give me that loot, boy. Macam ada di no. Dalam, dalam. Dalam, dalam. Dekat atas lah. Dalam ni. Dah gila. Nak duga. Try snipe. Try snipe. Aku tak lip. Snipe budak ni. Oh. Tadi. Oh. Ay. Berarti why? Berarti why lagi? Aku tembus kan? Aku bawa aku. Bawa. Tengkang, tengkang. Dia bite ni, chat. Try bite ni. Semua benda je dia tembus. Man, zero ping is so scary. Bodoh apa ya tembak? Migot tweet kau. Mamelos! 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 Kenapa dah lost gila? Kau cover mana weh? Ni cover mana weh? Weh! Betul! Bawa bawa kiri kan? Buka dek? Agak eh, no scope. Bok! Close je? Kepala gila. Lalu, nice. Dua orang. Ba. Dua orang sampai gini tu. Mungkin sampai. Dua orang. Okay.
Ganan, tutup.